Hello. Hello. Hello, ini Hana ke? Ah, ya saya. Okey, saya dari MKR ni nak tanyalah pendapat Cik Hana mengenai krisis yang kita sedang hadapi ni. Oh, yang COVID-19 tu eh. Okey, so macam pendapat Cik Hana sendiri kan, perlu ke kita larang aktiviti-aktiviti keagamaan ini untuk dalam krisis yang sedang kita hadapi ni? Saya tak semestinya aktiviti keagamaan. Tapi explore macam mana yang boleh mendatangkan possibility untuk kita kena tu, elok kita elakkan lah. Kita jumpa ramai-ramai ni. Kadang-kadang benda tu, kita tak tahu kan. Dia boleh effect semua yang ada kat situ. So, saya bagi saya patut kot macam kena stop lah sementara waktu ni. So, macam, okay, macam baru-baru ni, sukan kita cancelkan kan? Tapi solat Jumaat diteruskan kecuali perlis. Apa pendapat Cik Ana? Entahlah, kita dia tak sama lah. Macam mana dia lain orang lain pendapat. Contohnya perlis, dia buat dulu. Kata nak stop semua. Tapi ada yang still ongoing. Bagi saya kena synchronize lah. Everybody kalau nak stop, stop. Biar semua faham. Okay, jangan keluar buat masa sekarang ni. Tengah panas kan orang kata. So, kita elakkan lah. Kalau tu pendapat saya lah. Tapi kita tengok semua macam selamba je. Dia macam diorang tak alert lah. Sedangkan sekarang ni belum lagi darurat kan. Kerajaan kita isytiharkan darurat. So, andai kata kalau kerajaan kita isytiharkan darurat, perlu ke kita mengkuarantinkan diri termasuk juga dengan aktiviti keagamaan? Kalau pihak kerajaan dah cakap macam tu, maknanya keadaan tu teruk lah kan, macam tak terkawal kan. So, baik kata kita proceed je untuk kepentingan bersama juga. Jadi, kalau macam tak lah, kata benda tengah panas, so kita better kita slow down dulu. Nanti dah okey, kita teruskan lah aktiviti tu balik. So, secara tak langsung, tak rasa menjejaskan ke imej kerajaan baru ni dengan membatalkan atau mengcancelkan semua aktiviti keagamaan, terutamanya aktiviti orang Islam ni? Semua buat masa sekarang kita berkorban sikit lah untuk kepentingan bersama tu je. Jangan nak spesifik agama Islam ke agama ni ke, tak. Untuk kepentingan bersama kita buat je dulu sementara ni. Okey, aktiviti keagamaan ni kita ketepikan dulu secara tanpa mengira apa agama untuk kepentingan bersama. Betul.